Meminta lah kau. Tak, ya. Tapi belum buka lagi lah. Tapi macam sayang nak tunggu ni, bulan puasa. Okay, okay. Kau boleh rasmikan, cepat. Eh, taklah bang. Tunggu bulan puasa. Boleh buka lah, boleh buka lah. Oh, saja je, belum kenalah saya. Eh, dah, dah, dah. Kau ada sultan tu? Tak ada, janganlah. Eh, saya. Saya nanti macam Syashi tu. Tu air vitamin. Tak buka. Tarik Bibi Zabon masuk. Mana boleh. Dia kena lie. Tadi dia baru bangun tidur. YB penat rambut tu. Tak pedih mata tu. Dia macam on je. Eh, mu ni ada. Pujuk ada lah. Siapa? YB lah. Ha, nanti aku telefon. Adik dah, kau adik dah. Bukan Tukma. Tukma bila? Kau jangan sama tayang dengan Sukma je. Kenapa? Sukma? Ya. Yeah. Oh, tak tahulah pula. 25 hari bulan, hari Sabtu. Sukma bila geng yang... Ada siapa nombor satu. Tahu tak Sukma bila? Tak ada punishment apa. Sukma kat mana? Fikir santai bang. Memang saya kena. Jangan. Diorang ni bahaya ni. Bulan 6 ke bulan 7 lah? Ya, teman diorang je. Sukma? Kat mana? Ogos, Ogos. Sawak ke siapa? Itu lah. Bulan 8. Bulan 8 semua. Ha. Ah, kau pandai pandai je lah Alek. Tak, kalau yang biasa tu mungkin boleh sikit. Kalau Sukma tu tak boleh. Sebab dia manager. Oh, kat Sarawak. Sarawak. Sukma bulan 8. Okey, ha, bulan 8. Oi, apa ni? Tekan je, tekan je. Salah ni. Sudah. Okay, okay, pergi, pergi main. Nak main, nak main. Main go PK. Pergi ke mana? Tetek sikit lagi. Kalau apa? Kalau cili. Tak hayalah bos. Kalau cili. Satu sudu ke? Janganlah, tak ada apa-apa pun. Saya ada sama adik tu, satu sudu, semua ada. Ni nombor berapa? Lepas lagi. Ni nombor apa kena? Nombor satu empat kena. Nombor satu kena. Nombor satu kena. Apa lah, panas badan dulu. Kita panas badan dulu. Warm up, warm up. Nombor empat kena, nombor empat warm kena. Warm up, warm up dulu. Lepas ni baru punishment. Warm up dulu. Adalah, saya kena ni. Tak ada, ni tak ada punishment. Tap-tap screen je. Ah, yelah. Ha, ha, kalau tak ada saya bagi again, tetap skin je lah. Tak payah bagi, tak payah bagi. Kita warm up dulu. Jangan tetap skin siapa pun hebat. Jangan bagi giring. Ha, tengok, dia tak ada. Nampak tu, apa? Topi ha, tu. Kau tengok. Okay, aku tak ada lah. Kejap lagi bagi tu. Kena saya. Kau bagi kat palisah dulu. Bagi dia yakin dia menang. Pandai je. Macam orang tak dengar dia. Anissa main Pahang lah geng. Dia main Pahang lah. Kita lawan tetek skin dulu. Tapi ini tak ada punishment tak? Campak pun tak apa. Kalau ada punishment boleh campak. Wah, dia minta macam tu eh. Lek, dia minta macam tu Lek. Dia dah pandai. Dia minta macam tu. Kau tengok dia punya ayat dia. Tak ada lah dek, saya. Dia kata kalau tak payah punishment tak payahlah. Hantar apa-apa dia cakap. Satu, okey. Apa dia ni? Telefon kafe. Awak buka IC ke? Kuasa. Nak apa? Hantar empat ni siapa paling laju? Nak dia. Saya nak. Aidil Safuan. Laju. Allah basah. Laju apa? Dia cakap siapa laju lari. Aidil Zafuan? Jangan si abang apa ni? Banyak dia kena. Tetap skin je game. Jangan bagi, jangan bagi. Tetap skin je dulu. Oh dia. Ayuh. Jangan, saya tak terpandai ni. Kejap lagi baru satu. Adik. Bab-bab tap ni memang kau tap
Saya punya view tap-tap ni. Sama adik. Nak makan sama adik. Kalau lagi sama makan sama adik. Letak air panas. Sambal adik. Saya tak buka lagi sambal adik tu. Tunggu saya tak buka ke, saya buka dah ni. Dek, hantar lagi dek. Boleh-boleh. Sambal. Ambil dulu sambal tu. Eh, apa pula? Ambil dulu nak tengok. Saja je. Ya, pergilah. Tapi dengan Pali, siapa lagi ke? Pali, kisah lah. Pergi makan sana. Dekat anak barang. Bayang milik Mina. Tak ada siapa gangat. Kenapa? Apa barang? Apa? Dia apa? Oh. Ada-ada dia hantar. Dia tapi hantar. Adik dapat dua mix start. Buat apa? Kita lihat apa lagi? Ping tu lah. Kereta skin je geng. Dia hantar dua-dua mix start. Dahlah lutut kita sakit dia hantar mix start pula. Tak terang dia tak king, king. King kalau apa? Eh kuning. Kuning hijau macam oh, tu. Oh yeah. Ya? Ha. Adik king tak boleh pakai lah. Abang. Okay, adik. Oi, apa bang? Ambil adik tu. Azhar dah ambil live belum? Ambil masak dunia ya. Siapa yang ada eh? Syah ada eh? Syah ada tak? Okay, makan cili. Moderator saya ada tak? Okay. Boleh membantu tak? Saya tak ada apa-apa. Cantik. Saya kena. Mari kan? Ya, Zak. Okay, Syah. Let's go. Ha? Eh, apa ni? Apa? Makan cili. Azam menang kalah. Siapa menang? Menang. Siapa oh. Menang makan cili? Ha. Nombor satu? Ha. Nombor satu? Apa? Susah makan je lah. Nombor satu ke? Saya kalau ni saya kena saya makan cili ni eh. Ah. Cili tu tak pedas. Tak pedas. Das. Tak payah, tak payah. Makan sambal adik. Pedas. Tadi kau yang cakap tak pedas cili hijau tu. Kau nak bongak aje. Sambal adik lah. Nombor apa ni? Nombor last lah. Nombor empat tak nak. Nombor satu jadi orang kena kat aku tak nak. Tak nak lah semua kena kat saya nanti. Kan nombor empat, nombor empat. Saya dah kena. Orang cakap nombor dua, nombor dua. Azhar. Nombor Adil. Dua kena. Okey nombor tiga tahniah, kena. Tahniah ya Azhar, tahniah. Nombor tiga kena. Nombor berapa? Tiga. Ah, okey. Nombor tiga. Nombor tiga kena. Okey nombor tiga. Okey geng, tak payah bagi gift apa-apa geng. Eh, kenapa kita sungguh banyak? Sungguh. Lagi ni lah. InsyaAllah. Macam mana pula kita cebak ni? Tu nak ikut dia orang. Aku dah makan dah siap eh. Dah baliklah rumah. Apa pula makan cili tu pula? Habis? Eh, makan sambal kan? Sambal adik. Adik dah habis lah. Tadi. Takkan kau makan sebotol. Tadi baru kau letak depan muka kau tadi. Kau nak bongak je. Ya. Mantap-mantap bagi-bagi sikit kawan-kawan. Kalau tak skin. Kalau rasa kalau makan sambal. Kalau dia pergi tak kalau makan sambal. Tolong nombor tiga kena ni. Nombor tiga kena. Ni. Tolong. Lama saya tak main fikir ni. Ha. Dah dekat seminggu rasa tak main fikir ni. Jepang ni. Tadi main fikir tapi main fikir dengan Pak Arak. Love you. Eh, Mok Arak. Pak Arak pula. Tunggu lain lah balik. Baki, tolong. Kalau nak pergi, pergi terus. Kalau tak nak pergi, tak payah. Nombor empat apa tak apa. Ayuh, kalau macam ni, saya nombor tiga ni. Ha? Raja fikir bukan. Saya bukan raja fikir. Saya tak ada sultan, geng. Pergi terus, geng. Tuan sambal lah sekali. Ya. Yeah. Tuan sambal so sekali. Nice. I love you. Oh dia. Tengah masuk. Insan biasa. Terima kasih. Ayuh kita dekat ni. Yuk. Orang kasih tap. Kasih potong sikit. Ah cantik lah tu. Cantik lah tu. Okey. Mantap. Saya nombor tiga ni kan. Kamu ada viewers 5,000. Takkanlah. Kali dua ni eh. Kali dua. Ni okay, kali dua ke ni? Dah kali dua. Okey. Ha, aku nombor tiga pulak. Ha, tak sedap. Okey. Biar dong gaduh. Kita stay je. Serines, thank you Serines.
Tak sedap tu. Dia ada orang gaduh. Dia makan biksik banyak. Kan dia dua. Terima kasih. Azhar, thank you Azhar. Terima kasih semua. Terima kasih. Oi, kuat dia kan. Mampu aku nak. Gurun baru bangun tidur lah dia. Faliana like je ni. Malah aku malas. Terima kasih. Terima kasih. Dia pula. Yes, pula tekan buta, tekan buta kita lawan maintain dia. Lawan buta. Kenapa dia kuat sangat? Ni nombor 3 dia. Ni nombor 3 biar nombor 4 dia. Mantap. Kita lawan. Stay je. Terima kasih. Dia doa. Jangan bagi rose. Dia orang yang tu AZ ni AZ pemurah aku. Yang tu thank you. Thank you. Oh, dahsyat-dahsyat lah. Tolong geng. Viewer saya 8000 serinas. Bagi idea kena. Biar dia tak pakai spek mata je lagi. Viewer saya 8000 geng, tolong. Mantap geng. Ayuh dengan abang seri tu. Ali biar nombor 4 je. Terima kasih serinas. Sama geng. Aduh, sini ni. Ini main biasa-biasa je. Korang kasih tap-tap eh korang. Kasih tap-tap je. Aduh. Nombor 3 kena. Ni. Korang nombor 3 kena. Makan sambal. Okay. Makan sambal. Saya dah selalu makan. Nombor berapa kena? Nombor 3 kena. Nombor 3 lah kena. Nombor kena. Nombor 3 kena. Nanya apa ye? Korang nak tengok lagi. Thank you, Zainal. Ni kena ke abang highlight je. Semoga berrezeki awak. Terima nombor 3 kena, nombor 3 kena. Hari tu tengok Alec makan sampah tu dah pergi pelan lah dengan abang Sri automatik. Terima kasih. Tu. Nombor 3 kena, nombor 3 kena. Nombor 3 kena. Jangan bagi segi. Allah, Akbar, terima kasih. Lion satu bang. Kena Alec. Tuah masalah dia. SSZ terima kasih. Apa ni? SSZ. Come on, bagi lek kena abang lah. Come on lah. Takkan lagi. Thank you, Serines. Ya Allah. Tadi, macam mana nak main? Depan ni habis eh? Come on, come on. Yeah. Let's go, let's go. Adi bro dah main KK tu. Baiklah. SZ, terima kasih. Banyak SZ bagi. Wah. Come back lek, come back. Jauhkan daripada abang je. Apa? Jauhkan abang. Ah! Kena. Ya. Thank you, Jom Ketum. Terima kasih. Terima kasih, Jom Ketum. Baik-baik, Jom Ketum tolong aku. Jom Ketum masuk kat aku, jadi aku blok. Siapa tu? Diorang semua sultan-sultan. Last minute terima elek. Terima kasih korang, terima kasih. Thank you Jom Ketum, terima kasih. Ayuh kena. Azhar, terima kasih. Syah, thank you. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Ramadan Azizan. Terima kasih. Syah, mana nak main? Tengok saya 200 je. Mana ada orang? Arul R, terima kasih. Adik dah 6.2. Berjaya. 8.3. Terima kasih Diana. Diana. Okay. Okay. Go last minute. Tengok. Apa kena last minute ke lah? Saya Syawal. Terima kasih. GTR. Mizuki Khalid. Nasib baik bukan nombor 4 kena. Kena Putra, Masni, Tetek Skin. Terima kasih. Semoga Mawaski. Thank you Syah. Thank you. Thank you, Jeng Ketum. Terima kasih, geng. Thank you, geng. Tak bagi, geng. Nombor 4 selamat, geng. Jeng Ketum. Aku memang kena makan cili. Tak nak kena pasi makan. Korang kejap lagi, saya nak buka beg kuning eh. Sekejap boleh eh. Terima kasih, Mas. Korang okey tak? Nak on tak? Ada yang nak beli lagi tak? Sekejap lagi, lepas pukul 12. Lepas habis ni, fikir ni saya buka beg kuning sekejap. Ada tu. Ni lah, geng. Lambat lagi game. Haa, okey, okey. Basah-basah tu. 5 minit jangan minum air. Ha? Basah-basah tu. Tu, 5 minit jangan minum air. Ya. Game lambat lagi. Dah habis dah. Jangan minum air eh, 5 minit. Beg biru tak ada. Pot, mana singa awak ni, Pot? Singa awak ni mana, Pot? Sikit hey, tu. Suruh kecil. Kau nak membongak je. Besar lah ni. Sebaik tak kena. Tengok, tengok, tengok. Sebaik tak kena. Eh, hey, angkatlah botol tu.
Angkat botol. Tunjuk sikit. Betul tak dia korek? Kau tengok dia korek kat mana? Kau tengok dia berbongak. Kau tengok dia berbongak. Kau tengok dia baru buka botol tu. Atau botol tu berair tu. Jangan dipanaskan. Dia sini kan. Aku panaskan. Dia berbongak aje. Oh, okey okey. Makan sejuk tak? Tak pedas sangat. Ha? Makan sejuk tak pedas sangat? Ya, aku panaskan. Pakai sudut tu lah. Yang nak buat sebulan ni. Angkat botol tu. Nampak tak kau korek kat botol tu? Angkat botol tu. Kan dia korek kat tempat lain. Itu bukan refinement ke? Sambal dia tu. Ini sambal memang padu ni. Apa? Okay. Itu fan dia. Nah, dia masuk. Sambal dia masuk ni. Ha. Apa? Kau setengah. Bukan, itu bukan sambal dia. Itu bukan sambal dia. Bukan itu merah. Bukan sambal tu dia. Alek, dia bohong. Dek, tak merah tadi. Dia tak merah, dia bohong. Dia tak bohong. Merah, tak merah. Ha. Surah. Okey, suapkan. Angkat botol. Jangan bersikit bersekongkol eh Surah. Aku nak ambil makan. Ha. Tipu. Ha, cedok. Gila, aku makan dua kali. Tak ada, tadi kau bohong. Oh, minum air dah, abang. Tipu. Aku tu air, oh, wajah. Dah. Dah, ambil nasi. Itu bukan, apa? Dia tak belum lagi, dia belum buat lagi. Ambil air tu. Ah, yelah, kau ambil apa? Sikit. Okey. Ah, okey. Apa abang? Okey okey okey. Ah, tu baru betul kala dia. Hu. Ambil air dulu ya. kena air panas. Air sejuk lah. Sekejap geng. Jom ketuk masuk kat aku blok. Kenapa nak marah dia? Aku cakap jangan lawan Jom ketuk. Cici nanti yo. Syafiqah, kejap Syafiqah. Aduh, Syafiqah kat sana geng. Next sana next. Tak, kita gentle. Tak apa, kita gentle. Baik yo. Sambal dia. Baik. Okey. Jangan minum air eh. Okey. Jangan minum air eh 5 minit. Jangan minum air. Gentle ah. Jangan minum air, jangan buka. Buka. Ha. Masuk terus. Masuk. Hu, masuk. tak masuk lagi. Kau nak tukar sudu. Sudu, tak payah satu sudu. Setengah sudu tu pun dah pedas lah. Oh, padu siap. Sambal mu adik. Gilo. Tak masuk lagi. Ya, siap. Masuk dah lah. Mana? Habis dah kan, ha? Tak ada. Kau jangan menipu. Okay, aku masuk lah betul-betul. Aduh. Yang sebelah pun baru bagi bunga belagok. Macam bagi layan. Panik tu. Bismillah. Itu jadi nombor 4 ni. Baik. Apa boleh tu? Ha. Okey. Ha. Okey yo. Baik yo. Jangan lila. Jangan minum lagi. Ha. Ya Allah. Masa apa lah? Tak minum air. Kau minum air. Pergi menangis sekejap lagi bang. Pok, mu tak tolong langsung aku pok. Dengar orang aku tadi aku lah daripada pagi sampai ke petang. Copok dapat layan. Aku pepan ni. Aku setahun, dua tahun, layan pun tak dapat. Kau tak sampai dua hari dapat layan.
Kau tak tolong pula aku. Okey. Takkan aku seorang je kena. Tak, masalah copot punya layan. Tak, tak, tak. Copot punya layan daripada hari tu tau. Tak, mak hamil tu je. Wah, pernah. Okey. Ayuh okey lah. Tak payahlah percaya copot tu. Kalau dia kalau dia hantar pukul 12, lepas pukul 12. Lepas pukul 12 ya. Saya baru percaya. Ini apa ni? Main apa? Pukul 12. Bot, buktikan bot. Masuk mulut ke pakai sudut ni? Kau buktikan bot. Letak ni apa ni? Sama. Dah letak balik. Sama. Makan sama sekali lagi. Oh, mompat kena. Last kena. Ayuh, last kena. Memang saya lah kena. Oh, saja nak kena kat saya. Okey, kau nak nombor apa? 1, 2. Satu je. Nombor 4 kena. Tak boleh. 1, 2 tak boleh. Orang boleh kena aku lagi. Kenalah saya. Ikut ayah kena tadi. 3, 4. Tak ada 3, 4. 2 dengan nombor 1 dan nombor 4 kena. Nombor 1 dengan nombor 4? Nombor 4. 1 dengan 4. 1 dengan 4. 1 dengan 4. Geng, tolong geng. 1 dengan 4 kena geng. Awal minta eh. 1 dengan 4 kena, tolong. Buat macam mana geng? Dia tak ada nak cakap dah ni, pedah dia. Adik tak apa. Okey. Nombor 1 dengan nombor 4 kena. Tolong geng, tolong balik geng. Tak payah campak lah kot. Hai, camak datang mana pula? Camak datang kat aku ni. Camak, aku tak sedar hati. Camak. Oh, like. Kalau camak ada, like. Kalau camak ada, like. Aku tak sedar hati. Kenapa camak? Ya, Syamil. Bagi copok layan, bagi tahu. Copok baru 2 hari. Saya yang tahu lah. Tak dapat layan. Ini siapa saya panas, camak. Fitri. Camak. Oh, camak jangan bagi. Lah. Camak jangan bagi. Saya ni suka blok sultan. Camak. Pedas tu sampai tu. Pedah dah ni camak. Camak tak kesian kat aku ke? Basuh dah ketiak ayo. Kau janganlah buat-buat pedas leh. Padahal kau tak kena apa-apa pun lagi leh. Nombor 1 dengan nombor 4 kena. Camak aku tak sedar hati. Camak aku tak sedar hati. Kalau camak nombor 3 dengan nombor 4. Nombor 3 dengan nombor 2 kan. Yeah. Camak tolonglah. Camak tak kenal lagi ke saya camak? Saya ni suka blok sultan. Camak tak kenal saya lagi ke? Oh, okey. Nombor 1 dengan 4 kena eh. Tua laju. Cantik kan? 1 dengan 4 kena kan? Ah, tengok siapa dah tu? Okay, macam ni okey lah. Macam ni dah okey. Macam ni macam ni okey. SRA. Memang aku semua kena. Support. Penuh orang masuk kat aku. Penuh orang sukalah. Ni tak okey. Macam ni tak okey. Macam ni tak okey. Korang, ni macam ni tak okey. Jangan camak. Gila-gila. Lawan sikit pali tu. Banyak lawan abang, lawan abang, abang sikit pun tak apa. Terima kasih camak. Wah. Dah lah. Saya last tau ni. Nombor 1 dengan nombor 4 last saya kena. Bagi dia si camak. Boleh. Yo. Dah lah ya. Yo, tak hilang lagi ke rasa pedah tu? Nampak kena dengan. Mesti ada sibuk jaga anak. Camak tolong. Tak ada lah. Tak. Okey. Aduh. Woi. Abang. Pot, okey pot, lagi pot. Lagi sikit pot. Sikit-sikit je. Sikit-sikit pun tak apalah, geng. Ha, sikit je campur bagi. Bagi sini banyak tak apa. Ha, bagi kat abang. Dapat topi pula. Jangan. Astaga, kau jangan buat hal lah, Senira. Pot, bagi dekat IG campur. Senira, kau jangan buat hal, Senira. Pot. Okey pot, potong pali je pot. Potong pali sikit pot. Potong pali sikit je pot. Janganlah. Bagi dia makan sambal tu pot. Adik dah hari-hari. Dah hari-hari dah makan ni. Dek. Okey lah. Kau orang makan dek. Korang masuk kat aku. Dah stop lah. Jangan bagi tolong Ayas. Okey dah. Potong sikit lah geng. Ui. Jom, tak apa-apa. Okay, bagus. Fitri, thank you. Ayo. Cepat, bagi kucing eh.
Ayah dapat apa? Ini aku yang kena buat. Lion. Ayah dapat apa? Lion. Minta lagi. Ha. Ha, kan? Ha. Ha, blok lah, blok lah. Eh, kalau Sultan bagi nanya aku tak blok. Blok lah, blok. Eh, Ma, terima kasih. Kalau Sultan bagi layan aku tak blok. Aku lalu kalau layan potonglah sikit. Potonglah sikit korang. Potonglah sikit. Sama. Webak ayo makan pula lagi sambal tu. Potonglah sikit. Nasi camak. Aku makan di sudu untuk camak. Kita dah selamat, Pak. Alhamdulillah, bang. Tahniah, bang. Kita selamat, Pak. Terima kasih. Thank you, Az. Selamatkan Ayas. Ya. Eh, wei, camak bagi kau ke? Alek. Camak tu. Oh. Camak bagi. Kena. Dek, cop. Moga Moski. Berapa bagi sini banyak, Dek? Moski. Tadi kau tu. Ya. Dia memang nak kena ke, Dek? Moski selalu. Gula yang season ni. Tengok. Moski, Moski. Thank you, thank you. Syahmi, Syahmi. Buat terima kasih pun bagi tolong, tolong doang ke camak, geng. Fitri, thank you. Saya terima kasih dengan dua sudu. Tadi kau marah camak, eh? Nah, saya tak marah. Kalau layan, aku tak marah. Blok ayo tak boleh blok. Kalau layan tak boleh blok. Ayo, tadi dua ketiga. Takkan nak blok camak. Pasal satu sudu ayah tak terhalang, kan? Pok, aku tak marah, pok. Kalau macam ni, pok. Alek, cepat Alek, camak, camak nak tengok kau makan cili sekali, Alek. Okay, okay. Camak, aku makan tu, camak aku tak tipu, ni aku tak tipu camak. Aku makan. Weh, aku tak marah, Pak. Aku tak marah, camak aku tak marah. Camak aku tak marah, aku makan biar aku pedas. Camak bagi dia. Ayuh selek. Ayuh selek dah, tak selek lagi. Sabarlah lambat. Ambil sudu, ambil sudu. Tak nak, tu sangat. Siapa kena? Awak lah satu saya orang. Dengan siapa? Adik, adik. Adik. Tuan tolong doa camak geng. Moga GTR. Moga perniagaan dia dipermudahkan. Dia meniaga apa? Jap. Ha? Camak meniaga apa lah? Dia meniaga apa tau? Kalau orang macam ni, orang meniaga lah. Ya. Yeah. GNI. Oh, GNI. Camak macam ni. Jam, jam. Jam. Camak pernah bagi kat tu camak. Ayah lalang bila dapat. Tapi tak makan lagi tu. Pulak lalang. Oh, 1.2. Ke gih yo. Oh, iya ke? Pak. Ha. Banyak tu 1.2. Ah, itulah. Mana Jesse? Boleh. Dah berapa kelimen dah, apa? Dah berapa kelimen lah? Dapat camak nak JC. Berapa kali main? Betul. Jom kata aku pun nak. Baru main ni. Aku pun nak blok elek. Kita kata. Saya saya nak teman-teman awak je. Kopi cili. Tolong ajak saya sikit macam mana main fikir, kan? Weh, marah lah. Sikit macam mana fikir, kan? Aku marah mau je, Pak. Ambil. Mana sudu? Ya, dulu lambat lagi minit. Dah masuk sini. Bagi layan dekat Malaysia. Aku sayang. Eh tapi macam geng siapa bagi gi tadi? Saya tak sempat tengok geng. Tapi tak makan lagi sini ya. Tadi terima kasih semua. Jack. Pali dah terjebak, Jack. Salah. Dah habis ni. Takkan aku seorang je kena. Okey dah jalan. Camak jual jam Rolex tu ayah. Oh ya ke? Eh tak makan pun. Marahlah weh. Hai. Nombor satu lah kena kan? Nombor satu dengan empat. Mana camak bagi hari ni camak. Nombor satu lah. Hai. Ha, mudah. Mudah. Kena. Kena nak makan belum? Okay, siap. Baru nak makan. Camak saya makan dua sudu camak. Yang Isa camak. Ambil air. Camak bagi. Camak ni aku rasa peminat bola. Cik berbala ayo. Cik berbala. Camak itu pernah agak bagi itu. Ingat kau? Yang kita main itu tu. Main saja saja. Ya, mereka sampai. Sedap weh, sedap. Sedap lah. Nak bagi lagi tu. Telan terus.
Camak, dua sudu camak. Dua sudu camak. Baik. Dua sudu camak. Boy. Lek, dia main bola dulu, Lek. Habis lah. Dia kau main bola? Camak. Felda, Felda. Dia kau camak. Habis usuk sandal yang celuk dulu. Awak buat pemain Arsenal? Dek, kenapa dek? Adik. Adik okey tu. Nangis ke suka? Okey lah. Boleh lah. Dia dah minum air. Adik sedih sangat tu. Macam mana tengok kawan-kawan? Tak ada orang pun. Pok takkan nak marah pok. Camak bagi. Kan nak marah dia pok. Marah. Aku nak dengar kau marah. Thank you guys. Kan nak marah dia. Dah habis gosok sambal lain. Oh pedas sangat. Nanti aku makan tiga mana? Hari aku. Lah. Bang, macam mana? Nak damai. Copot. Ya, copot player awak. Cool. Yang lepas tu panggil apa? Makan. Abadang. Habis dah. Dia panggil saya apa? Ha. Oh, camak main feda. Ya, dok camak main feda. Siapa? Apa? Tanyalah dia panggil saya apa? Mana? Mana? Panggil apa tu bang? Pak. Awak tanyalah dia. Dah tanya ni. Abang paling makin tim mana sekarang ni? Faham? Yang ni pedas. Lek, aku rasa kau boleh lawan acap ni Lek. Camak dah ada tu Lek. Jangan. Aku jadi cepatlah ibu aku ni, aku nak marah ni. Ah, kena live pun. Dek. Gila aku dah senok perut. Oh, pedas Dek. Kau. Ni. Baby, terima kasih. Camak. Kau tak kunyah, Lek. Camak. Kau tak camak. Kunyah apanya? Ada lampu. Berapa view naik dia? Bengang betul lah dia ni. Marahlah cepat. Kenapa, Pok? Aku tak suka marah-marah orang, Pok. Aku tak suka belau-belau orang, Pok. Oh, terima kasih, Pok, bagi gift. Lakuan diat. Apa diat? Baca camak tulis. Apa ya, tu, Ayo? Camak tulis apa? Mana ada camak tulis? Dia orang kata camak lampu hijau. Oh, camak sultan ni. Kena minum susu betul ke? Mana ada camak tulis? Tak ada lah camak tulis. Makan gula sikit. Ada ke susu? Ha, banyak-banyak. Betul ke? Ada camak main dengan Faker sekali aru. Lama hujan lah. Wah, hijau kan? Wah, Elio. Ah, camak yo. Beli. Ni lah sama lai. Jangan buang. Saya tak buang kan. Sini. Oh, hujan geng. Ni namanya hujan. Hujan rezeki ni namanya ni. Ah, cepat. Jalan. Takkan kita berdua je kena adik. Jalan. Minumlah dulu. Camak. Minum susu lagi. Ya.